TV KPM Hello hi assalamualaikum anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2021 ha sudah lama kita tak berjumpa dalam didik TV tapi kali ini anda jumpa saya lagi tapi macam biasa sekarang ni Masalah pandemik ni semakin meningkat. Jadi kes pun semakin meningkat. Afi nak pesan kepada anda semua penonton di rumah, jangan lupa untuk patuhi SOP, gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya 1 meter dan kalau lebih daripada 1 meter pun lebih baik dan elakkan berada di kawasan yang sesak. Baiklah, jadi hari ini sesi pembelajaran kita kita akan fokus pada subjek ekonomi terutamanya kepada adik-adik yang Tingkatan 4, kalau ada yang Tingkatan 5 pun kalau nak nak buat revision sekali pun tak ada masalah dan inilah dia subjek ekonomi dan apakah topik dia ini dia ciri-ciri sistem ekonomi tapi sebelum tu Afi nak perkenalkan siapakah guru yang akan bersama dengan kita untuk sesi pembelajaran kita mari kita saksikan melalui VT yang telah disediakan ini profil guru hari ini Cikgu Malisa Zainur. Rasanya kalau ada pelajar-pelajar SPM sebelum ni dah kenal, dah familiar dah dengan Cikgu Ekonomi kita ni. Dan sekarang Cikgu ni dah bersama dengan saya. Di sebelah saya, ini dia Cikgu Malisa. Assalamualaikum Cikgu. Okay. Waalaikumsalam. Sehat Cikgu? Eh? Alhamdulillah. Ya, yeah, Sebelum ni pun kita ada sesi bersama juga untuk mengajar subjek ekonomi. Okay, jadi Cikgu, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran, kebanyakannya banyak pelajar-pelajar yang mungkin apa yang saya nampak sekarang ni, mereka ni dah take note, dah rasa prihatin terhadap masalah ekonomi. Sebab lebih-lebih lagi sekarang musim PKP, kemudian ada yang mungkin kurang bernasib baik. Jadi mereka ambil tahu tentang ekonomi. Cikgu ada tak uh, pendapat cikgu uh, tentang subjek ekonomi ni perlu dititik beratkan lebih lagi kepada pelajar-pelajar di sekolah? Ya, betul. Uh, itu satu persoalan yang bagus, Afiq. Sebab hmm. sekarang ni uh, kita tahu uh, masalah ekonomi satu yeah. dunia. Betul. Ya? akibat daripada pandemik ini. Hmm. Jadi uh, mereka yang mempunyai pengetahuan tentang ekonomi, hmm. bagaimana menyesuaikan pendapatan dan sebagainya, hmm. mereka ini akan lebih boleh survive. Yeah. Jadi macam topik pada hari ini uh, topik yang keberapa? Eh, ini bab berapa? Ini dalam bab satu. Oh, ha, okay. okay. Yeah? Jadi, Jadi kalau <coughs> tak tahu, basic kita boleh belajar sama-sama hmm. lah. Yeah. Saya jadi pandai ekonomi pun sebab cikgu. Sebab kita ada episod sama-sama kan. Ha, tahun ni bukan nak duduk SPM ke? Eh tak adalah. Dah berapa tahun dah tinggal. Baiklah jadi sekarang ni cikgu kita nak sama-sama saksikan pandangan calon SPM mengenai subjek kita pada hari ini iaitu ekonomi. Jom kita sama-sama saksikan. Didik TV KPM. Saya rasa belajar ekonomi ni seronok sebab bila belajar ekonomi ni dia ada banyak perkara-perkara baru yang saya dapat belajar. Dan bila belajar ekonomi dia bukan hanya mengikut buku teks tapi dia mengikut berita-berita semasa juga dan disebabkan itu saya rasa belajar ekonomi ini best. Saya amat teruja apabila mempelajari mata pelajaran ekonomi menggunakan bahan atau idea di luar buku teks kerana kita tidak tahu apa yang berlaku di luar sana. Sebelum ni kita dapat tahu bahawa orang buat bisnes tetapi dengan adanya ilmu ekonomi kita dapat mengetahuinya dengan lebih detail lagi. Selain itu, kita juga dapat melihat di sekeliling kita dengan lebih peka kerana kita dah pun belajar tentang ekonomi. Didik TV KPM Ya, itu dia pandangan calon mengenai subjek ekonomi. Penting lah kalau ada yang berminat nak buat bisnes dan kalau tak buat bisnes pun ada juga pakar-pakar ekonomi yang diperlukan di luar sana. Betul tak, Cikgu? Betul. Betul. Baiklah. Jadi sekarang ni, Cikgu, kita akan mulakan sesi pembelajaran. Tapi sekejap lagi saya akan perkenalkan sebab bukan kami berdua je di studio. Kita akan ada pelajar juga yang akan bersama-sama dengan kita untuk belajar di dalam studio. Tapi sebelum itu, kita nak berehat terlebih dahulu. Boleh, Cikgu? Boleh. Bolehlah, Cikgu. Eh? Kita ambil mood dulu sebab selepas ini kita akan sama belajar. Jadi jangan ke mana-mana. Semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Dide TV KPM. Dide TV, TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi macam biasa, kita ni memang sangat gerun dengan nombor yang bermain di minda semua orang aa, dengan kes yang semakin meningkat jadi patuhi SOP ya adik-adik jangan lupa untuk gunakan pelitup muka jaga jarak dan gunakan hand sanitizer jadi macam Afif nak pesan juga kepada cikgu Afif dah kami aa, dah sediakan hand sanitizer untuk kegunaan cikgu sepanjang sesi pelajaran nanti okey cikgu eh ya? Baiklah, jadi sekarang Afi nak perkenalkan kepada anda semua, kita ada pelajar yang akan bersama dengan kita di studio. Ha, ini dia, pelajar dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh, Selangor. Ha, mana mereka ni? Saya nak perkenalkan, ada, dengan saya ada empat orang. Assalamualaikum semua, sehat? Cuba kat mic, cuba kat mic. Sehat. Sehat? Uh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Jadi hari ini kita ada Farah, kita ada Iman, kita ada Dushyanten, betul? Betul tak? Betul. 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 Dan juga kita ada Hasra Abbas. Okey. Jadi semua betul, dah bersedia betul. ke? Kita nak belajar ekonomi bersama dengan cikgu Malisa. Dah bersedia? Dah bersedia. Okey. Okey, cikgu, sedia, cikgu kenal ni. Cik, kenal ni. Kenal lah. Ha? Anak murid saya. Okey, baik. Jadi cikgu, tanpa membuang masa, saya serahkan kepada cikgu untuk mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan. Terima kasih, Hafiz. Okey. Tajuk hari ini ialah ciri-ciri sistem ekonomi. Okey. Baik, kalau misalnya Afid nak melabur, nak membuat peniagaaan ya yeah. ha, di negara yang berbeza ciri sistemnya. Mm -hmm. Tentu kita kena tahu dulu ciri sistem tu kan? Oh, ha, lain negara, lain jenis sistem ekonomi, mm. lain suasana peniagaannya. Mm. Ha, jadi itu yang kita akan belajarlah eh, okay. pada hari ini. Okey. Baik. Standard pembelajaran kita ialah mengenal pasti ciri-ciri utama sistem ekonomi pasaran bebas, sistem ekonomi perancangan pusat dan sistem ekonomi campuran. Okey. Jadi dia ada tiga lah sistem ekonomi ya kat sini. Okey. Apa yang murid akan belajar pada hari ini saya pecahkan kepada empat bahagian ya. Afiq okey satu ciri-ciri sistem ekonomi. Uh -huh. Yang kedua kebaikan dan keburukan ciri-ciri itu. Uh -huh. Dan jawab soalan bahagian A dan seterusnya kita berlatih menjawab soalan bahagian B. Okey. Okey. Baik. Jadi dekat sini kita ada tiga jenis sistem ekonomi Afiq. Mhm. Mm Okey, sistem ekonomi pasaran bebas, yang kedua sistem ekonomi perancangan pusat dan sistem ekonomi campuran. campuran. Okey. Kita boleh katalah, ya um bahawa kebanyakan negara ni sebenarnya sistem hmm. ekonomi campuran. Hmm. eh kenapa sebab dia ada peranan kerajaan. okay? Okay, okay. dia campur ni antara swasta dengan kerajaan. Hmm. tetapi kalau kita tengok dari segi um watak mana yang menguasai sistem itu. contohnya kalau banyak swasta yang menguasai hmm. eh ekonomi contoh macam Amerika Syarikat yeah. maka dia adalah lebih kepada pasaran bebas. bebas. okey. manakala macam Korea Utara ya Korea Utara. So dia adalah kepada perancangan pusat. Ha jadi kita walaupun Korea Utara kita masih lagi eh, dia mengamalkan sistem komunisme ya tapi kita masih juga berniaga dengan dia. Ya. Ya, contohnya kita ada import besi daripada ya. Korea Utara dan Malaysia juga mengeksport minyak sawit, petroleum ke Korea Utara. Ya, betul. Ya, ha, ya. jadi kita perlu tahulah. Ha? Ya. Kalau Afiq terlibat sebagai pelabur dan sebagainya nanti, ah, ha, kena tahulah ya? ya apa dia punya ciri dia supaya kita boleh sesuaikan diri dengan hmm. negara itu. Okey. Okey, jadi dekat sini susahnya tajuk ni Afiq. Yang pelajar-pelajar ya. murid-murid kat rumah tu semua rasa macam <laughs> Alah sistem ekonomi Tapi selalu yeah. keluar soalan ni Ya yeah, Paling ha. popular ni Ya yeah, Tajuk memang without miss <laughs> okay. ha. Jadi Macam mana nak bagi ingat Enam ciri Dia sebenarnya nak Nak tahu ciri-ciri ni Kena hafal dia punya Ciri-ciri dia dulu Oh okay. Nanti huraian akan datang kemudian hmm. ha. Jadi Sebab perkataan yang Ciri-ciri uh, ni sahaja adalah Susah nak dihafal mm -hmm. Jadi untuk tu cikgu telah ah uh, menciptakan dua ayat yang okay. bermakna supaya kita boleh ingat ciri-ciri ni. Okey. yang pertama pemilik sumber bersaing untuk tentukan harga. Ah, okey. Jadi kat sini apa maksud dia Afiq? Okey, pemilik sumber ni contohnya kita lah sebagai buruh. Mm -hmm. Kita ni ada mempunyai sumber buruh. Mm -hmm. Ha. Jadi kita pemilik sumber. Kita bersaing. Saya dengan Afiq bersaing ni untuk dapat kerja. Yeah. Jadi dapat dapat kerja tu untuk bersaing untuk apa? Untuk tentukan harga kita, upah kita. Mm. Ha jadi kita bersaing untuk mendapat kerja yang menawarkan gaji yang paling ting tinggi. tinggi. Ha itulah. Jadi nak hafal ayat ni pemilik sumber bersaing untuk tentukan harga. harga. Ha oh. di sini harga tu upahlah kan? Ya. Yeah. Okey, manakala saya letak garisan tu. Mm -hmm. Manakala pengeluar pula dia lain, motif dia lain. Oh. Dia bukan nak offer orang gaji tinggi. Mm -hmm. Dia sebaliknya. Ya, yeah, betul. Yeah. <laughs> jadi motif pengeluar dia akan pilih dan membuat keputusan. Mm -hmm. Keputusan yang mana? Yang boleh offer upah yang rendah. Mhm. Ha, kepatutan baginya. Ya, yeah. <laughs> jadi jadi dua ayat lah yang menjadi key point kepada ciri-ciri ya. Yeah. Yeah. Saya ulang sekali lagi pemilik sumber bersaing untuk tentukan harga uh -huh. tetapi motif pengeluar dia memilih dan membuat keputusan keputusan dia apa nak pilih orang yang gajinya rendah hmm. ha macam itulah faham. lagi harap-harapnya boleh bantulah ha eh? ya, Okay. pelajar-pelajar boleh faham boleh ha okey okay. baik kita masuk kepada ciri-ciri ha, untuk memudahkan cikgu terus letak dua cikgu terus letak sebelah-sebelah pasaran bebas dengan perancangan pusat mm -hmm. supaya kita boleh nampak terus beza dia. Ya. Yeah. Okey. Baik ciri pertama tadi fik pemilik sumber kan? Mm -hmm. Pemilikkan mm -hmm. sumber ekonomi. Jadi pasaran bebas ya contoh Amerika tu senang mm -hmm. saya letak negara jadi kita boleh nampak S individu atau firma dia bebas memiliki sumber ekonomi. Mm -hmm. Okey manakala perancangan pusat Korea Utara kerajaan saja yang memiliki sumber ekonomi. Jadi Mungkin Afiq tak ambil ekonomi jadi Afiq tak tahu apa sumber ekonomi ni kan. Hmm. Okey saya minta pelajar yang ada di sini tolong jelaskan. Okay, siapa boleh jelaskan? Dusan ni. Okey. Oh okey Dushyantan ya. Ah okey. Sumber ekonomi ialah buruh, modal, tanah dan usahawan. Okey, empat ada ya. Jadi dalam ekonomi ni ada empat hmm. ya, buruh, tanah, modal dan usahawan. Okey, terima kasih Dushyantan. Okey. Sekarang kita pergi kepada ciri yang kedua. Tadi kita kata bersaing kan? So persaingan. Macam mana dalam negara pasaran bebas dekat US ni? Firma bebas bersaing. Ya. Yeah. Dia bebas bersaing. Okey, manakala dalam perancangan pusat, tak ada langsunglah persaingan. Kenapa Afiq tahu? Sebab firma dia hanya kerajaan saja. Ya. Yeah. Ha, barang-barang semua dikeluarkan oleh kerajaan. Okey. Jadi dekat sini saya nak minta juga pelajar tolong ulas. Apa maksudnya kat sini bebas bersaing? Okay, Farah Siapa nak jawab ya? ke? Siapa? Bersaing persaing tu macam dia bersaing untuk mendapatkan untung yang lebih banyak. Ha. Hmm. Okey, firma tu bebaslah untuk mendapat untung yang lebih banyak, ya? Okey. Kemudian penentu harga. Ha, tadi kita kata ciri ketiga tentukan harga. Jadi mekanisme pasaran yang menentukan harga. Nah, sekejap ni mesti Afiq nak tanya mekanisme pasaran ni apa. <laughs> Okey, manakala dalam perancangan pusat kerajaan. Jadi kalau kat sini Afiq tengok kerajaan, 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 kerajaan saja. Yeah. Kalau dalam perancangan pusat kan? Aa. Ha tapi dalam ciri uh, pasaran bebas, ah ha, berbeza-beza. Jadi apa dia mekanisme pasaran tu? Ha, siapa boleh jelaskan dekat siapa sini? Siapa boleh jelaskan untuk Afiq? Mekanisme ha. pasaran jelaskan. tu apa? Saya nak cikgu. Ah okey Iman. Okay, Iman. Ha. Ah mekanisme pasaran ni ialah Ditentukan oleh persetujuan antara pengguna dan pengeluar. Ha. Ah. Okey harga tu ditentukan oleh pengguna, pengguna dan, dan pengeluar. pengeluar. Cuba contohlah pointer ni katakanlah pointer ni RM70. Mm hmm. Okey, kalau saya jual lebih daripada RM70, Afiq tak nak beli. Betul. Mm -hmm. Kalau saya jual rendah sangat Afiq nak beli banyak saya ada satu je. Yeah. Jadi saya kata baik aku up harga. Yeah. Jadi bila kedua-dua pihak, Afiq pembeli saya penjual mm -hmm. bersetuju RM70 then only lah barang ni terjual. Oh. Itu dia mekanisme harga. Begitulah semua harga barang-barang yang ada ni ditentukan di dia pasaran. Ditentukan di pasaran okay? harganya berapa. Baik. Okay. Okey, jadi tiga eh. Pemilik sumber, persaingan, penentu harga. Kita dah nampak beza pasaran e. bebas perancangan pusat. Uh -huh. Perancangan pusat semua kerajaan je. Uh ha, -huh. pasaran bebas ni bebas-bebas-bebas. Okey? Uh, kita pergi next. Lagi tiga ciri. Motif pengeluar, pembuat pilihan, pembuat keputusan. Mhm. Uh -huh. Okey. Pada pasaran bebas, motif pengeluar ialah firma memaksimumkan keuntungan. Manakala dalam perancangan pusat dia tak ada maksima untung dia hmm. nak memaksima kebajikan rakyat atau masyarakat dia okay. ha ya dia buat barang ke apa ke hanya untuk rakyat dia sahaja okey jadi dekat pasaran bebas tadi firma semua tadi kan kita kata bersaing untuk untung jadi hmm. memang dia bebaslah untuk memaksimalkan untung okey pembuat pilihan pembuat pilihan individu atau firma bebas membuat pilihan dalam pasaran bebas okey tapi dalam pasaran pusat seperti biasa kerajaan, kerajaan saja yang membuat pilihan. Begitulah juga pembuat keputusan individu atau firma bebas buat keputusan kerajaan saja yang membuat keputusan. Jadi hmm. dekat sini kita nak pergi ulas sikitlah Apa maksud pilihan dengan buat keputusan tu? Okey, hmm. cuba siapa boleh tolong terangkan apa dia contohnya lah bebas buat pilihan. Uh, individu atau firma bebas uh, membuat pilihan dari segi apa jenis barang yang, di, yang nak dikeluarkan. Ha, ah, jadi kat sini pilihan tu makna jenis apa dia nak keluarkan barang tu pulang pada dia lah. Yeah. Ada contoh tak Du Shanton? Ada. Ah. Contohnya nak keluarkan kereta ataupun motosikal. Ha. Ah. Hmm. Okay. Satu company tu kekuatan dia ialah kepada teknologi buat kenderaan. Jadi mm -hmm. dia boleh keluarkan kereta atau dia boleh keluarkan motor. Ya. Yeah. Yeah? Baik. Okey, Kemudian uh, membuat keputusan. Ha siapa boleh ulas sedikit tentang membuat keputusan dengan contohnya? Uh, Okey, Iman. Ha Iman. pasaran bebas ni pasal membuat keputusan, contohnya kalau individu tu uh, dia ada duit, dia boleh pilih buat keputusan sama ada pendapatan ataupun dia belanja. Oh, hmm. ya. Yeah? Jadi individu tu maksudnya dekat sini dia bebas buat keputusan. Kalau dia ada duit, dia boleh belanja, dia nak simpan terpulang pada lah. Ya, yeah, faham. Ha, jadi itu maksudnya kebebasan membuat keputusan. keputusan. Ya, begitu juga dengan firma lah. Ya, dia nak buat keputusan berkaitan dengan pengeluaran dia terpulang pada dia. Mhm. Mm Okey, jadi dekat sini sama fik. Oh ini kerajaan-kerajaan saja. Kerajaan perniagaan oh, ha. pusat kerajaan. Ini bebas-bebas, kan? Baik. Ha. Jadi okay. mungkin pelajar boleh dapat membezakanlah dia antara pasaran bebas dan juga perancangan pusat. Ha. Okey, baiklah. Jadi cikgu nak teruskan? Ha. Sikit saja saya nak bagi. Okey. Okay. Jadi siapa boleh rumuskan dekat sini mm -hmm. pasaran bebas dengan perancangan pusat ni apa watak dia? Ha, siapa watak utama dalam pasaran bebas? Siapa watak utama dalam perancangan pusat? Uh, saya nak jawab cikgu. Okey, mm -hmm. Abbas. Uh, dalam pasaran bebas yang mengawal ekonomi ialah swasta manakala pula uh, dalam rancangan pusat yang mengawal ekonomi ialah kerajaan. Yes, ya, very good Abbas. Ya, jadi itulah dia dua watak yang berbeza. Ya. Yeah. Eh, dalam sistem ekonomi yang membuat ciri-cirinya pun jadi berbeza. Hmm. Okey, Afiq? Ha. Boleh? Saya okay. faham? <laughs> dapat membeza kan? Lah. Okay. Baiklah, jadi itulah dia. Jadi saya harap pelajar-pelajar di rumah maupun di studio pun boleh dapat serba sedikit info ataupun ilmu yang disampaikan oleh Cikgu Malisa. Jadi sekarang, Cikgu, apa kata kalau kita berehat terlebih dahulu? Okey, Afiq. Kemudian kita sambung lagi selepas ini. Jadi anda di rumah jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jadi macam biasa saya nak pesan kepada anda semua patuhi SOP, gunakan pelitup muka, gunakan sanitizer, jaga kebersihan dan stay at home stay healthy. Okey. Jadi sekarang kita masih lagi dalam subjek ekonomi topik ciri-ciri sistem ekonomi bersama dengan Cikgu Malisa. Silakan Cikgu, kita sambung lagi sesi pembelajaran kita. Terima kasih Afiq. Sama-sama. Hey. Baik, tadi kita dah habis kaji 6 ciri-ciri sistem dan uh -huh. dua jenis sistem iaitu pasaran bebas dan perancangan, perancangan pusat. pusat. Okey, sekarang kita nak test power. Okey, oh, kita try jawab soalan bahagian A ya. Okey, bahagian A ni saya nak ingatkan baliklah. Bahagian A ni dia ada clue, clue-clue tajuk dalam ayat-ayat soalan. Jadi uh -huh. lebih mudah untuk dijawab. Okey, jelaskan ciri yang membezakan sistem ekonomi pasaran bebas dengan sistem ekonomi perancangan pusat empat markah saja. Mm -hmm. okay, jadi, seperti mana tadi jadual yang kita dah bagi, kita perlu jawab dalam jadual sebab ini adalah membezakan. Oh, okay. ha, jadi, terus sahaja kita cuma drop ataupun kita tak masukkan cirinya. Mm -hmm. Tapi, ayat huraian kepada ciri kita masukkan. Ha, jadi, dekat sini, dari segi yang pink ni tadi, dari segi apa? Pemilik sumber. Jadi individu bebas memiliki sumber ekonomi, manakala perancangan pusat kerajaan sahaja yang memiliki sumber. Cikgu letak kala sama kenapa Afiq tahu? Hmm. Kita tak boleh letak sini adalah ciri pemilik sumber, kat sini persaingan. Oh. Ha, dia tak boleh tukar pasangan. Baik. Ha, dia tak boleh tukar pasangan ya. Jadi dekat sini kalau kat sini dari segi pemilik, sumber sini pun mesti pemilik, pemilik sumber. sumber. Kalau persaingan, sini pun persaingan, persaingan. ya. Okey. Ha, okey. Jadi dari segi persaingan pula, firma bebas bersaing manakala perancangan pusat tiada, tiada persaingan, persaingan, kerana hanya ada firma kerajaan. kerajaan. Jadi empat markah. Satu, dua, tiga, empat. Lah. Baik. Ha, Okey. Okay. Next. Ha. bila kita dah kaji ciri, kita lebih mendalam lagi Afiq. Uh -huh. okay. Kalau setakat dalam buku teks tu dia macam tu je lah. Dia pergi pada ciri, one layer, one layer je kan. Tapi yeah, bila kita ni nak memahami, menghayati sistem ekonomi. Bab hmm. kata saya tadi contoh nak jadi pelabur, nak yeah. peniaga ke negara tu, yeah. kita perlu lebih mendalam. Kita kena tahu apa baik apa buruknya sistem-sistem ekonomi, ciri-ciri ni. Hmm. Ciri -ciri ni. Okey, jadi dalam pasaran bebas, eh, Baiknya apa? Ha nah, tadi cirinya individu firma bebas memiliki sumber. Betul. Apa kebaikan dia? iaitu firma swasta menggunakan sumber dengan cekap Afiq. Okey. Dia guna dengan cekap. Ha maknanya hmm. semaksima mungkin sumber digunakan. Hmm. Jadi mereka dapat memaksimakan untung. untung. Jadi dalam negara pasaran bebas ni dia memberi kelebihan kepada firma swasta. Baik, saya faham. Ha jadi hmm. kalau Afiq nak cari untung, pergilah negara yang pasaran bebas. Baik, ya. Ha. Baik. Okey. Manakala pasaran bebas dari segi keburukannya. Mhm individu atau firma memang bebas memiliki sumber tapi ada buruk dia fik apa dia buruknya firma yang banyak sumber akan jadi monopoli hmm monopoli ha jadi kat sini cuba minta pelajar hurai sikit apa dia monopoli ha apa dia ha, monopoli saya... okey okey ha, ha. okey monopoli ia monopoli ialah apabila hanya ada satu sahaja pengeluar dalam pasaran Ah. Ha. Okey. Monopoli maknanya ada satu pengeluar je fik dalam pasaran mm -hmm. ataupun hanya beberapa firma sahaja. Yeah. dalam pasaran. Jadi menyebabkan dia akan boleh menaikkan hargalah. Mm. Oh, tambah lagi kalau barang yang dikeluarkan tu barang yang penting. Yeah. Jadi orang nak tak nak kena beli jugaklah. Dan kena dia juga hanya beli. firma segelintir saja yang mengeluarkan barang tu. Oh, Okey. Ha. inilah dia punya keburukan dia, ya. Yeah. Mm -hmm. Okey. Jadi dekat sini kita tengok pula dari segi perancangan pusat. Ha, ada juga kebaikan dia perancangan pusat. Walaupun tadi kerajaan kawal-kerajaan kawal, kerajaan kawal yeah. tadi kan. Okey, apa dia? Bila kerajaan sahaja memiliki sumber, Afiq, sumber mm -hmm. penting digunakan untuk kebajikan rakyat. Oh. Ha. Baik. Jadi kerajaan akan mengeluarkan barang-barang yang keperluan punya ni. Mm -hmm. Semua barang-barang keperluan ni contoh makanan, pakaian ni semua kerajaan keluarkan. Ya. Yeah. Ya. Yeah? Okey, jadi dekat sini boleh tak siapa-siapa terang sikit apa dia contoh sumber penting negara? Sumber penting untuk negara kita ada petroleum. Ah, hmm. Contohnya petroleum kan? Ya, ah, sebab tu kita ada Petronas. <laughs> ah, petroleum National kan dikuasai oleh kerajaan. <laughs> sumber penting mesti dikuasai oleh kerajaan. kerajaan. Thank you Farah. Thank you Farah. <laughs> Okey, jadi dekat sini apa pula buruk dia? Bila okay. kerajaan saja yang memiliki sumber-sumber ekonomi. Individu atau firma tak boleh niaga. Oh, ha yalah. jadi keusahawanan tak lah, Tak lah ciri-ciri usahawan pada Afiq kalau duduk di negara tu kan. Yeah. Okey, jadi tak boleh jadi kaya. Tak <laughs> boleh mengumpul kekayaan. Tak boleh. Ha, pendapatannya lebih kurang sama ajalah. Mm. Ha, ya. Okey, jadi itu adalah keburukan dia. Jadi kita tengok pula ciri persaingan. Apa baik, apa buruk pada pasaran bebas? Mm -hmm. firma bebas bersaing tadi kan? Ya. Yeah. Oh, banyak kebaikan dia. Oh. Ha. Hmm. Satu, dia akan lebih cekap bila dia lebih cekap, Fik, kos pengeluaran dia lebih rendah. Mm -hmm. Jadi bila kos pengeluaran rendah, dia boleh jual barang dengan harga yang murah. Mm, betul? Ha, sebab dia punya modal sikit kan? Mm -hmm. Kemudian dia kita ada banyak pilihan barang. Sebab bila bebas bersaing, maknanya banyak firma. Yeah. Bila banyak firma, maka banyaklah barang, banyak ha, pilihan. Banyak pilihan. Ha. Kemudian barang pun berkualiti. Why berkualiti, Afiq? Sebab dia bersaing. Uh, in order to win, untuk menang, uh, uh -huh. untuk duduk yang on top di pasaran uh -huh. Aku kena jual barang yang paling berkualiti Yang lebih bagus yeah. berbanding yeah. dengan persaingan yang lain Jadi yang menguntungkan ni Siapa yang dapat keuntungan daripada barang berkualiti banyak pilihan ni? Kitalah, kitalah. Pengguna, Kita lah kan? Pengguna kan? Kita ha. So produk dia pun inovatif uh -huh. ha, Sebab dia akan buat research and development R&D, R&D, R&D uh -huh. Untuk dia menang dalam persaingan Baik ha. Okey. Jadi inilah kebaikan-kebaikan firma, firma bebas, bebas. saing. Tapi ada keburukan. Okey. Okay, apa keburukan dia? Firma yang tak mampu bersaing afik, dia mm. akan rugi dan tutup perniagaan. Oh, baik. Bila contoh kat sini, firma ni mampu bersaing because dia ada modal besar, mm -hmm. dia bawa teknologi. Hmm. Yang mahal harganya. Firma yang satu ni dia tak ada teknologi. Ya. Yeah. So dia out lah. Yep. Ha. Mm -hmm. Jadi kat sini berlaku pembaziran pembaziran. Firma yang tutup tu membazir sumber-sumber dia. Hmm. Ya? Faham? Okey. Okey. Jadi itu adalah persaingan bagi pasaran bebas, pasaran uh, baik dan buruk dia. Hmm. Sekarang kita pergi pada perancangan pusat. Tak ada persaingan. Firma kerajaan saja. Apa baiknya? Okey, kerajaan akan mengeluarkan barang yang mencukupi. Because dia tak ada firma swasta, jadi hmm. semua barang keperluan dikeluarkan oleh kerajaan dan dia make sure cukup untuk semua rakyat dia. Ya. Ha. Dan ya. kerajaan tidak akan mengeksploitasi pengguna. Ya. Ha, okey. Siapa boleh bagi contoh eksploitasi pengguna ni macam mana? Apa yang dia buat bila dia mengeksploitasi pengguna? Ha, siapa nak cuba? Saya. Okey. Abas. Ha. Okay. Ya. Okay. Kan, Abbas? ha. Uh, eksploitasi pengguna ni dia macam firma menaikkan harga barang ni. Ya, yes, terima kasih Abbas, hmm. very good. Jadi bila bila kerajaan, kerajaan dia tak akan naikkan harga. Sebab hmm. apa dia jaga kebajikan rakyat dia. Hmm. Okey? Jadi kat sini harga barang tak naiklah. Baik. Okey, baik. Sekarang bagi buruk dia pula. Hmm. Ha. Kurang cekaplah. Sebab dia tak bersaing kan? Yeah. Ha, kalau ada teknologi itu, teknologi itulah. Ya? Baik. Kemudian, kurang pilihan. Uh -huh. ha, barang pun kurang berkualiti. Sebab nak buat banyak, uh -huh. mass production kan? Yeah. Jadi, susah nak, nak jaga kualiti kan? Betul. Okay, kemudian, tiada produk yang inovatif. Uh -huh. Jadi, R&D ini kuranglah dilakukan. Sebab dia tak bersaing. Uh -huh. ha, Afiq, jadi nampak ya, kat sini. Nampak. Ha, cikgu hanya mengulas... Dua ciri saja baik dan buruk iaitu pemilikkan sumber uh -huh. dan persaingan. Kita ada tadi empat lagi kan ciri kan? Betul. Jadi cikgu tak akan sempatlah dalam kelas ini. Hmm. Jadi nanti murid-murid yang di rumah bincang dengan cikgu-cikgu masing-masing. Ya? untuk huraikan lebih lanjut baik dan buruk lagi empat ciri ekonomi. Okey? Okey, baik. Okey. Baik, Seterusnya kita pergi test power. Ha, test power ni bahagian A. Maklumat berikut berkaitan dengan ciri sistem ekonomi bagi dua, dua buah negara. Ini soalan-soalan SPM sebenar ni. Uh -huh. okay, negara X, negara Y. Selalu soalan macam tu lah. Dia tak sebut. Oh. Kita kena tahu apa ciri-ciri apa negara tu. Rakyat tiada kebebasan untuk membuat pilihan, tetapi kebajikan mereka dijaga negara Y keputusan ekonomi sepenuhnya dibuat oleh individu dan pihak swasta. Ha, Okey, siapa boleh teka apa clue dalam kotak yang pink tu untuk mengetahui tentang jenis negara X? Ha, apa jenis sistem negara X? Saya okay, cikgu. Okey, Farah. Untuk negara ha, X tu perancangan pusat. apa clue dia? Sebab uh, satu buat pilihan yang kedua kebajikan mereka dijaga yes ya yeah. dari segi pilihan dia tak ada bebas mm. apa tu kebajikan dijaga mm. okey perancangan rancangan pusatlah betul okey manakala negara y okey negara y ni apa apa tu pasaran bebas mm -hmm. okey siapa boleh bagi clue kenapa negara y tu adalah pasaran bebas ha. siapa saya cikgu okey iman saya sebab keputusan semua dibuat oleh individu dan pihak swasta. Yes, ya, ada satu ciri iaitu dari segi pembuat keputusan kan? Terima ya. kasih Iman. Okey, so pembuat keputusan adalah individu dan swasta. So, itu confirmlah lah pasaran bebas. Pasaran bebas. Okey, jadi nombor satu. tentukan sistem ekonomi diamalkan oleh negara X. Tadi Farah cakap perancangan pusat. Jadi, beri dua ciri lain untuk menyokong jawapan anda. Kat sini ada trick dia Afiq. Hmm. Sebab dia dah bagi dua ciri dalam tu. Ya yeah, betul. Jadi jangan ulang. Oh jangan gunakan ciri yeah. lain. Kalau you bagi balik dia tak ada markah. Hmm. Ha jadi you kena bagi ciri yang tak berkaitan dengan dalam pink tu. Baik. Ha jadi kita kenal pasti dulu dalam pink tu cirinya ialah pilihan. Hmm pilihan. Satu lagi kebajikan, kebajikan. iaitu motif pengeluar kan. Hmm. Ha jadi apa dia empat lagi ciri yang kita tak tak sebut kat sini. Ha. Apa dia? Yaitu pemilik sumber, mm -hmm. kan. Kemudian pembuat keputusan, mm -hmm. kemudian persaingan, kan? Ha. Bolehlah kita ulas yang itu nanti. Oh, ha. okay. okey. baik. Kemudian soalan dua, jelaskan kelebihan menjalankan perniagaan di negara Y berbanding negara X. Ha. Negara Y ni pasaran bebas, mm -hmm. US. Ha. Negara X ni Korea Utara. Ha, jadi apa kelebihan dekat sini tadi? Ha, kita tengok yang baik-baik tadi kan. Ha, boleh maksimakan untung dan sebagainya, Betul. eh. Okay. Sekarang kita tengok jawapan. Okey, sistem nombor satu, sistem ekonomi negara X ialah sistem ekonomi perancangan pusat. Okey, apa dia dua ciri kat sini? Sumber ekonomi, pemilik sumber. Sumber ekonomi dimiliki oleh kerajaan saja dan keputusan ekonomi juga dibuat oleh kerajaan, kerajaan sahaja. Ha, nah, senang kan Ofe? Senang. Perancangan boleh pusat baham. senang je, tak payah baca pun, untuk ingat semua kerajaan kerajaan. Tapi ciri tu mesti ingat. Ah. ciri kita kena faham tu betul. -betul. Yeah. Baik. Okey. Kedua, kelebihan menjalankan perniagaan negara Y ialah firma hmm. boleh memiliki sumber ekonomi. Komi. Tadi kan kita kata bebas eh? Yeah. Boleh memiliki sumber. So what? So dia juga bebas membuat pilihan. Oh. Sama ada dia nak guna intensif buruh atau mesin. Okey, intensif ni fik masanya uh -huh. dalam pengeluaran you banyak guna buruh. Uh -huh. Kalau itu lebih cekap. Uh -huh. kalau itu menyebabkan you punya minimal kos pengeluaran. Uh -huh. Tapi kalau you rasa ish buruh tak maulah, ada MC lah, ada apa, -apa <tuk> semua nak pakai mesin you ada modal banyak teknologi you bawa teknologi mesin <tuk> itu lebih cekap maka you punya kos pengeluaran lagi rendah lebih kot. then you guna mesin okay. jadi terpulang pada you lah pilihan sebab just... you bebas buat pilihan baik okey faham baik kemudian firma dibenarkan membuat keputusan <tuk> tentang <tuk> apa contoh jenis barang yang hendak dikeluarkan <tuk> ya dan akhir sekali mereka boleh memaksimumkan keuntungan. Jadi Afiq tengok daripada kepala bila ada sumber, hmm. Uh -huh. touch down dia boleh maksimal untung. Oh, okay. Ha tapi prosesnya apa? Boleh buat pilihan, boleh buat keputusan, ha dan sebagainya, eh? Okay. Ha, so Faham. itulah. Ya, yeah, habis. Itulah. Satu soalan ni yang ada berapa markah tadi tu? Tiga dan uh -huh. empat setujuh markah tu. Uh -huh. Kat sini saja. Ya, yeah, tak selalu pelajar memang tak boleh jawab ni. Oh. Nak kenal pasti dalam ni pun tak kenal Alamak. Oh. <laughs> Baik. Jadi mungkin dengan bantuan cikgu hmm. ha. pada hari ini, mungkin pelajar boleh kot dapat. Ha, insya Allah lah. Dapat, tak dapat enam, enam dapat tiga yang senang-senang persaingan. <laughs> ha, ah, kan? hmm, ha, boleh lah kan? Okay. boleh. Okay. next. Soalan ni ah, ha, pergi tinggi sikit lagi. Ah. Ha. Okay. Sistem ekonomi ini membenarkan ramai pengeluar. Ah, ha, itu kepada ciri apa tu? Mengeluarkan barang yang sama tanpa campur tangan kerajaan. kerajaan. Jadi, untuk soalan macam ni dia kena kenal pasti jenis sistem apa dulu yang dalam biru tu. Ha. Okey. Baik, siapa boleh ulas tu? Sistem apa yang dalam biru tu dan apa clue-clue dia? Ha. Okey, siapa nak cuba jawab? Siapa nak cuba? Ha. Nak cuba? ha. Saya tu. Ah, okey, Dusyantan. Sistem ekonomi pasaran bebas. Okey, apa clue dia? Uh, dia kata tanpa campur tangan kerajaan. Yes, very good. Tanpa campur tangan tanpa maknanya campur swasta sajalah. Yeah. Good. Terima kasih Du Jadi dekat sini bila kita dah tahu kita tahulah apa kebaikan dia. Uh -huh. Jadi kat sini clue satu lagi ialah ramai pengeluar. Means apa ciri yang berkaitan ramai pengeluar? Ha. Persaingan, lah. Ha, persaingan. Jadi bila persaingan tu apa kebaikan dia? Jelaskan kelebihan maksud dia kelebihan ciri itu iaitu persaingan. Mm -hmm. Jadi jawapannya ciri sistem ekonomi tersebut ialah persaingan mm -hmm. dalam sistem ekonomi pasaran bebas. bebas. Jadi apa kelebihannya? Kesannya firma dapat menjual produk dengan harga yang murah. Kenapa tadi sebab dicekak. Yeah. Okay, bagi mengatasi persaingan dengan firma lain, firma juga akan menghasilkan barang yang lebih ber berkualiti. Kualiti. Hal ini menyebabkan R&D, research and development, mm -hmm. dijalankan dan produk yang kreatif, kreatif. serta inovatif dapat dinikmati oleh pengguna. pengguna. Dan selain itu juga, apabila banyak firma, pengguna mudah dapat bekalan barang. Mm -hmm. Kenapa? Sebab banyak firma kan? Tak yeah. banyak. ada banyak. shortage, tak ada kekurangan. Kemudian pengguna juga akan mempunyai pilihan yang lebih banyak. banyak. Nah, itulah di antara kelebihan dia kepada... Pengguna. Pengguna. Kalau saya twist kelebihan dia kepada pengeluar kepada firma, uh -huh. apa dia antaranya? Satu boleh maksima untung, uh -huh. kan? Betul. Ha, kan? Satu boleh maksima untung. Jadi lepatu lagi kita boleh memilih apa teknik pengeluaran intensif apa kita nak pakai, kita uh -huh. bebas pilih. Uh -huh. ha, kan? So itu adalah kelebihan pada firma. Uh -huh. Ya, okey. Kemudian habislah ini. Ha ada tak yang di rumah nak tanya apa-apa tentang ni soalan ni ini dah agak kekebat lah soalan ni okey ya ha Adalah ada nak tanya fahamlah semua faham semua okey semua faham, faham okay. eh okey pelajar semua faham okey okay, jadi saya harap pelajar yang di rumah pun boleh faham juga apa yang dia ajar. Sebab saya pun sendiri boleh faham yeah. juga. Okey. <laughs> Kita pergi kepada satu lagi sistem ekonomi, Fik. Okey, oh. okay. boleh. Sila sistem kata. ekonomi campuran. Gabungan kebaikan ekonomi pasaran bebas dan hmm. perancangan pusat. Ha. Maknanya ada swasta, ada campur tangan kerajaan. Okey. Ya. Saya rasa... Tapi hmm. kita kena bagi pelajar-pelajar semua suspend dulu dekat rumah sebab Afiq tahu mungkin ada ramai yang nak tahu juga hmm. untuk sambungan selepas ini. Hmm. Jadi jangan ke mana-mana sebab kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi terus setia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. DD TV KPM TV KPM kita dalam road to success SPM 2021. Baiklah. Jadi tadi cikgu nak sambung lagi untuk topik ciri-ciri sistem ekonomi sebab subjek kita pada hari ini ialah ekonomi. Jadi mari kita bersama dengan cikgu Malisa untuk sambung sesi pembelajaran kita. Silakan cikgu. Okey. Terima kasih Afi. So ini adalah ciri-ciri sistem ekonomi mm -hmm. yang ketiga. Okey. Ya, iaitu jenis sistem ekonomi ketiga iaitu sistem campuran, uh -huh. ada swasta, ada campur tangan kerajaan. Okey. So, kita letak pasaran bebas, kita letak perancangan pusat. Bila kita gabungkan, kita dapatlah ciri sistem ekonomi campuran. Okey oh, okay. macam mana tu? Okey, saya minta murid saya yang ada di sini. Siapa boleh menggabungkan ciri ini dan menjadikan ciri campuran? Ha, siapa boleh? Saya cikgu. Okey, dia Ha. Individu firma dan kerajaan memiliki sumber ekonomi. Yes, betul. Ha sebab kat sini individu firma saja, uh -huh. dekat sini kerajaan. So dalam campur tiga-tigalah boleh. Betul. Memiliki sumber. Senang je. Kan? Um. Okey. Next, persaingan siapa boleh gabungkan jadi ciri campuran. Hmm Bermain saya. Okey Abbas. Uh, firma swasta bebas bersaing, manakala firma kerajaan pula tiada persaingan. Yes kita gabunglah firma swasta dan ada firma kerajaan. Oh, ha ah, maknanya macam je. kat Malaysia ni yeah, kita right. ada firma swasta, kita ada firma kerajaan. Okey. Mm. Siapa boleh beri penerangan lanjut sikit lah tentang ayat ni. Afiq tak tahu apa faham. Ha cuba siapa boleh bagi? Okey, siapa nak? Siapa nak explain? Dengan contoh kok boleh. Ha okey Iman. Okey. Uh, uh, sistem ekonomi campuran ni contohnya firma swasta iaitu firma A dia keluarkan kasih Firma pun dia kau shampoo juga bebas persaing. Tapi kalau firma kerajaan contohnya TNB, Tenaga Nasional Berhad, dia merupakan satu-satunya firma kerajaan yang membekalkan tenaga elektrik. Jadi dia tiada ada persaing. Ya. Yeah. Okey, thank you. Terima kasih. Baik, Iman. Iman. Ha, nampak kan Afiq melalui contoh. Ha, yeah. jadi firma swasta tu firma A, B, C sampai Z boleh keluarkan shampoo, benda yang sama tak apa. Ya, yeah, keluarkanlah shampoo ha, banyak tu. langkau kan? Ha, <laughs> tapi bila firma kerajaan sebab dia adalah menjaga benda-benda yang penting tenaga elektrik kan mm -hmm. ha jadi dia kena kawal dikawal oleh kerajaan maka kerajaanlah yang mengeluarkan jadi tenaga nasional yeah. ya okey kemudian kita pergi kepada kebaikan sebab tadi kita dah kata gabungan kebaikan mm -hmm. jadi tak ada buruklah dalam sistem campuran yeah. ada baik je jadi bila individu firma bebas memiliki sumber apa kebaikan dia firma menggunakan sumber dengan cekap uh -huh. jadi dapat maksimum untung ini firma swasta. Yeah. Mana kala kerajaan pula dia guna sumber penting untuk kebajikan rakyat. Uh -huh. Jadi kerajaan mengeluarkan barang penting contoh tadi tenaga elektrik. Ha nampak jadi kita ada dua kebaikan. Yeah. Okey. Kemudian apa dia punya baik dari segi persaingan? Dua ciri je saya kaji eh yang uh -huh. lain murid-murid buat dengan cikgu-cikgu di rumah. Okey firma bebas bersaing. Apa kebaikan dia? Harga uh, lebih cekap Mm -hmm. Kos lebih rendah, harga barang murah, banyak pilihan barang, barang berkualiti, produk inovatif. Ya, jadi ini kebaikan tadi pasaran bebas. Sekarang eh. ini juga kebaikan pasaran pusat, tapi dah masuk dalam campuran. Ya, mm -hmm. jadi tiada persaingan, firma kerajaan saja. Jadi kerajaan mengeluarkan barang yang mencukupi contoh tenaga elektrik lah kan satu Malaysia semua satu Malaysia di cover dapat. kemudian kerajaan tidak mengeksploitasi apa tadi eksploitasi tak menaikkan tak. harga jadi tarif elektrik tu dengan kadar yang mampu milik ya, ya? Okey, next kita pergi kepada soalan kebat last baik Okey, Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC pupuk budaya persaingan sihat jadi persaingan yang sihat perlu dipupuk dalam kalangan syarikat di negara ini agar dapat mewujudkan suasana kompetitif yang menggalakkan pertumbuhan ekonomi dan memberikan kebajikan pada pengguna. pengguna. Jadi ada dua perkataan yang cikgu bolkan kat situ. Uh -huh. Jadi kat situ, apa kebaikan persaingan ke arah pertumbuhan ekonomi dan kebajikan pengguna. So what you have to do? Apa kita perlu buat? Anda bersetuju dengan petikan itu, beri alasan. So you kena beri penerangan ataupun huraian menyokong bahawa Persaingan boleh membawa pertumbuhan ekonomi. Persaingan boleh memberi kebajikan pengguna. Hmm. Ha jawapannya kena begitu. Jadi Afiq mungkin ingat lagi ni kot. Kita ada um, rangka jawapan macam tulang ikan ni kan? Yeah. Okey so dekat sini kita kata setuju tadi apa? Firma lebih cekap. Lebih cekap. Kos, Kos pengeluaran, pengeluaran rendah. rendah. Maka keluaran akan bertambah sebab banyak firma. Mm -hmm. Maka ada lebihan penawaran, banyaklah bekalan. Yeah. Maka harga akan turun harga barang. Uh -huh. So ini ke arah kebajikan ke pertumbuhan? Pertumbuhan. Ini arah kebajikan pengguna ke eh, pertumbuhan? Ke... ke arah kebajikan ha, ke, kebajikan pengguna, pengguna kerana yes. harga barang turun. Ha. Uh -huh. Yes. And then bagi pertumbuhan pula, lebih banyak firma di pasaran, maka firma meningkatkan kecekapan. Uh -huh. Jadi bila dia cekap, keluaran dia akan bertambah. Jadi bila keluaran dia bertambah, keluaran dalam negara kasar. Ha ini hmm. pak pak menteri selalu sebut KDNK, KDNK. Yeah. Covid ni pun nak tutup pun ada isu juga kan. Hmm. Dia menjejaskan KDNK kalau kita tutup lockdown, full lockdown kan. Hmm. Ha ialah, keluaran negara akan berkurang eh hmm. tapi sekarang bila bersaing maka banyak firma maka KDNK akan naik. Hmm. Keluaran dalam negara kasar dan pertumbuhan ekonomi, ekonomi naik. Ha, Okey. Dan ingat lagi tak ni? Kala-kala ha, oh. kotak kita ni. Kita ada pekok. Pendirian okay. setuju tak setuju hmm. kerana oleh itu kesannya. kesannya. Jadi kita buat je lah ayat daripada rangka tadi. Hmm. Saya bersetuju bahawa kebajikan pengguna akan meningkat kerana persaingan pasaran akan menjadikan firma lebih cekap. Ha, kita contoh kat sini. Contoh firma uh -huh. menggunakan buruh lebih murah. Yeah. Contohlah macam Malaysia ni kan, oh kita import daripada Myanmar, daripada uh -huh. Bangladesh kan. Uh -huh. ha, nak dapat buruh murah kenapa? Supaya minimal cost. Mhm. Uh -huh. Okey, next. Oleh itu, oleh itu kos pengeluaran firma turun. Bila uh -huh. turun, ha kesannya jumlah keluaran kebanyakan firma naik. Ya. Yeah. Maka ini menyebabkan lebihan penawaran di pasaran. Banyak barang sangat. Ya. Jadi kita akan sokong dengan rajah ekonomi Orang ekonomi ada graf-graf kan uh -huh. So kita ada rajah menunjukkan lebihan penawaran uh -huh. Jadi apa kesannya beli lebihan penawaran Harga barang di pasaran akan turun uh -huh. Contoh bila musim durian kan Banyak sangat durian Harga durian jatuh lah kan Betul ha. Okey kemudian Akhirnya kebajikan pengguna akan meningkat, meningkat. Okey Manakala tadi pertumbuhan pula eh? uh -huh. Okey pertumbuhan Ha, saya juga bersetuju bahawa pertumbuhan ekonomi akan meningkat. meningkat. Kerana okay, kerana jumlah firma akan bertambah di pasaran. Ya. Oleh itu firma akan meningkatkan kecekapan untuk bersaing. Bersain. Ha. Contohnya, firma menggunakan mesin lebih canggih tadi hmm. cikgu cakap kan? Yeah. Dia ada modal besar dan dia boleh bawa mesin yang lebih cekap lagi, lebih canggih lagi kan hmm. Yang baru punya kan hmm. ha. Faham. Kemudian kesannya ha, Kita tengok kat sini Afiq Kesannya ada satu, dua, tiga, hmm. empat, lima Biasanya kita buat lima lapis lah cikgu sarankan Baik. Keseluruhannya supaya memastikan kita dapat tahap tiga ya, hmm. Jadi dalam soalan kebat ni Afiq dia ada tahap satu, tahap dua, tahap tiga Okay. Okay, jadi tahap satu tu kosong hingga tiga markah saja. Uh -huh. Maknanya kalau Afiq hanya sebut ah, uh, jumlah firma bertambah di pasaran, dot. Ah, uh, dapat satu lah. Dapat satu uh, saja. Oh, okay. Tapi bila hurai lanjut sikit lagi pergi kat level yang warna orange uh -huh. ni, you dapat level dua. Ah, okay. uh, tahap dua iaitu empat ke enam markah. Baik, faham. Uh, jadi kat sini mungkin dapat empat markah dah kat sini. Ah, uh, okay. Tapi bila you tak stop, you terus lagi, you masuk sini, uh, you punya markah akan ...daripada enam 6 pergi ke 9. Oh. Sama ada kalau kat sini je mungkin 6. Kat sini je mungkin 6, mungkin 7 kat sini, mungkin 8 9. Ha hmm, macam tu. Itu ha, dia. Ha, jadi itu adalah cara kita nak dapat tahap 3 tu. Jadi hmm. kena ada level, ya. Baik. Okey. Eh, uh, sorry. Jadi dekat sini kita tengok kesannya jumlah keluaran firma akan meningkat. Uh -huh. Kemudian contohnya pengeluar kereta akan meningkatkan jumlah keluaran dari RM10,000 kepada RM15,000 setahun. Dan hal ini juga berlaku kepada pengeluar kereta yang lain. Okay? Jadi kesan dari hal ini jumlah KDNK akan turut meningkat. Jadi bila satu firma itu meningkat keluaran, firma lain pun meningkat, firma lain pun meningkat, firma lain pun meningkat. Maka jumlah KDNK keluaran dalam negara kasar, kasar. Ya, akan meningkat. Akhirnya pertumbuhan ekonomi juga meningkat. Kenapa bila KDNK naik, pertumbuhan ekonomi naik Afiq? Okey, cikgu terang kat sini mm -hmm. ya. Kaitannya ialah apabila keluaran tu bertambah, dia ambil buruh ramai kan? Ya. Yeah. Dia ambil buruh ramai. Bila buruh ramai banyak dapat kerja, mm -hmm. maka pendapatan rakyat naik kan? Mm -hmm. Bila pendapatan rakyat naik, maka barang-barang yang dijual akan laku banyak. Mm -hmm. Jadi production akan bertambah. Yeah. Tambah kilang baru, tambah keluaran baru, eh. Mm -hmm. ya. Jadi ini akan merancakkan ekonomi negara. Hmm. Ya, jadi banyak aktiviti. Contoh dekat situ aktiviti pengeluaran bertambah. Jadi aktiviti peluang pekerjaan bertambah. Hmm. Jadi lagi kat situ uh, aktiviti pelaburan bertambah. Yo ya, beli kilang, beli tanah, beli modal, beli mesin. Ya. Uh, pinjaman bank pun bertambah. Jadi ya. ekonomi rancaklah. Baik. Jadi duit dalam ekonomi itu. Ber, ber, ber apa tu orang kata bertambah-tambah hmm. dalam ekonomi. Yeah. Ha jadi sebab itulah bila keluaran dalam negara kasar meningkat maka pertumbuhan ekonomi negara hmm. akan meningkat. Baik, saya Ha, faham. ha. Hmm, itulah dia. Okey. So jadi, ada apa-apa nak tanya? Murid yang dekat di sini. Studio, hmm. Ada apa-apa soalan nak tanya? Yang mahu diajukan kepada ha. cikgu, silakan tanya. Okey, kita mulakan Farah. Ha. Ha. Nervous. Ada soalan? Ha. Silakan. Tanyalah apa-apa soalan. Hmm. On mic on mic Farah on mic. Oh tak. Eh, ah, tak ada. Ha okey, oh, dah okay. faham okay. eh. Okey kalau tak ada nanti cikgu tanya. Ha. Ke cikgu nak tanya? Ha. Boleh cikgu, ada masa lagi. Okey, kalau tanya? misalnya Farah dia beri peluang Korea Utara atau Amerika, you nak melabur di mana? Saya ada jawapan saya. Farah ada jawapan? <laughs> Ha, Farah nak melabur di mana? Korea Utara. Kenapa Korea you Utara. nak pergi Korea Utara, Farah? Sebab bebas kuasa. Oh. Ah, ha, betul ke? Korea betul. Utara itu adalah perancangan pusat sa. Ni Farah. Ha, ke sebab Farah minat K-pop? <laughs> bukan, no, bukan. Okey. Sebab apa, Farah? Ha, kenapa pilih Korea Utara ke pasaran bebas? Confirm ke? Haah. Ya, US US, US cikgu Oh, tiba-tiba ah. dia nak US cikgu Sebab cikgu ah. petik US <laughs> Kenapa, kenapa you nak kat US? Uh, US, uh, dia be bebas daripada bersaing ah. be Dia bebas buat Buat pilihan Bebas buat, buat pilihan, pilihan Bebas buat keputusan hmm. Bebas bersaing kan ah, okey. Baik, yang lain pula Jika Farah tadi berniaga di US Dia bebas bersaing Tapi lepas tu dia rugi nak buat apa? Jadi soalan saya, in order untuk menang persaingan, apa yang you all kena buat kalau you berniaga di Amerika? Ha. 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 Cikgu saya cikgu. Ya, okey. Okay. Ha, silakan. Kena buat produk yang inovatif. Yes. Ah, ha, boleh bagi contoh eh ya? produk yang inovatif? Ha. Ha. Tadi you cakap kereta dengan motor. Ha, macam mana nak bagi bagi you punya kereta laku daripada kereta lain? Ha menjual kereta dengan desain yang lebih canggih. Yes, yeah, desain okay. lebih baru, lebih yeah. canggih kan. desain macam kereta Batman ke kan? Ha contohlah kan. Contohnya. Yeah. Ha. Okey. Okay. Ada lagi yang ada like lagi. nak tanya? Ada tak nak tanya dengan ha. cikgu mungkin tak faham. Ha. Okey. Hasra okey, Abbas okey. Abbas ada nak tanya apa-apa? Uh, saya nak tanya pasal KDNK ha, apa tadi tu pasal yang tu ya. ha. mm -hmm. okey kurang faham sikit okey KDNK itu adalah nilai barang akhir contohlah katakan dekat dalam bilik mm. ni je lah kan mm -hmm. okey ada kerusi afiq ada meja afiq ada tisu ada pasu bunga mm -hmm. ada kamera ada TV semua nilai barang akhir di pasaran ni dicampurkan mm. ha jadi kalau macam bilik ni banyak keluaran ...banyaklah KDNK dalam bilik ni? Ya. Yeah. Ha, keluaran dalam oh, negara kasar. kasar. Ha. Okey. Jadi semua nilai barang akhir tu dicampur dalam negara. Contoh mm -hmm. negara kita ada minyak. Contohnya kita ada 20 ributan, 20 ribu tong, 20 ribu tong petroleum. Campur keluaran kereta sejuta kereta. Mm -hmm. Ha, campur lagi apa? Keluaran Maggi 30 juta Maggi. Campurlah mm -hmm. semua keluaran tu. Ha, itulah dia keluaran dalam negara, negara kasar. Kasa. That's why bila kita shut down, jadi kita berhenti aktiviti, mm -hmm. maka KDNK kita jatuh. Yeah. Ha, um. Terjejaslah. Tak jatuh banyak, kita terjejas. Kita boleh kecap baliklah. kan. Mm -hmm. Tapi KDNK ni ialah biasanya dikira dalam setahun. Lah. Mm. Ha, biasanya dikira dalam uh, empat term. Kan? Mm -hmm. Empat penggal. Bulan 1 Januari hingga Mac. Lepas tu bulan April hingga... Jun kemudian bulan Julai mm -hmm. hingga September dan Oktober hingga Disember. Ah ha, biasanya macam gitulah ya. Okey mm -hmm. jadi saya rasa semua pelajar maupun yang di studio dan di rumah dah faham dah apa maksud KDNK. Dan lebih terperinci lagi, kita dah selesai sesi pembelajaran kita untuk subjek ekonomi topik kita hari ini iaitu ciri-ciri sistem ekonomi. Jadi terima kasih kepada Cikgu Malisa. Terima kasih juga saya nak ucapkan kepada pelajar dari SMK Bandar Baru Sungai Buloh Selangor yang bersama dengan kita di studio dan juga pelajar di rumah. Jadi apa saja ilmu, teknik ataupun skill yang disampaikan oleh Cikgu Malisa dapat memberi manfaat kepada anda. Jadi jangan ke mana-mana kita jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Bye. Didik TV KPM Harapan saya kepada Dushandin supaya dia akan mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM ini. Saya sangat-sangat berharap agar dia dapat ke Menara Gading seperti impiannya untuk mencapai cita-citanya. Dengan ini dia akan mendapat kehidupan yang lebih baik di masa hadapan. Harapan saya semoga semua Belajar dapat menjaga uh, kesihatan dari segi mental dan fizikal dan berusaha sebaik mungkin untuk mencapai kejayaan yang cemerlang.